Saya nak tanya, macam mana perasaan awak ialah masa tu umur awak 14 tahun kan? Awak tengok perpisahan tu berlaku. Tiba-tiba awak nampak your father pack barang then keluar. So masa tu apa you punya feel masa tu? Of course masa tu I felt very, of course sedih lah. Rasa macam nak kehilangan bapak. You menangis masa tu? Of course. Abang-abang you menangis? Masa tu I seorang je. Tapi yelah, macam mana Ashraf, bila kau keluar dengan satu family, pergi sana orang nak ambil gambar dengan mak kau, nak ambil gambar dengan bini kau, orang nak ambil gambar dengan kakak ipang, kau tak rimas ke? Saya okey bang, saya tak rimas. Abang-abang rimas tak orang ambil gambar dengan abang?